Okay, intermolecular forces, apa yang awak faham bila awak tengok video tu? Apa yang awak nampak apa kita nak cakap pasal apa ni? Pasal tarikan. Tarikan, apa lagi seorang tadi cakap? Between molecule. Apa yang molecule? Attraction, forces of attraction. Attraction, sama tak dengan bond yang kita belajar sebelum ni? Apa beza 4.4 dengan yang kita belajar sebelum ni? Yang sebelum ni atom yang dalam satu molekul. Yang ni two molecule yang individual having attraction. Is it necessary for them to be different to one another or can be the same tapi melibatkan dua? Yeah, can be the same but boleh ada dua. Okay, can be the same Okay, so intermolecular forces ni dia beza dengan kita belajar in 4.1 until 4.3. 4.1 until 4.3 is within a molecule. Ada satu molekul dalam tu semua benda kita belajar. So dia relatable lah untuk ionic dan covalent bond. Tapi untuk intermolecular forces, sebut forces pun dah lain dia punya definition dari bond. So forces ni melibatkan dua molekul, tak kisahlah sama atau berlainan, tapi diorang adalah molekul yang berasingan. Kita akan tengok type of forces antara diorang. Syarat utama dia kena dekat. Kalau dia jauh, dapat ke dia capai? Maksudnya kita rasa tak daya tu. Daya tu maksudnya kalau contoh awak tolak something, ada bergerak. Tapi kalau dia jauh, kalau kita tolak something, dia rasa tak yang the other side tu boleh rasa tak dia punya daya yang ditolak tu? Tak boleh. So, syarat paling penting kena dekat. Untuk yang semua kita nak belajar sekejap lagi ni kena dekat dulu. Dia tak semestinya terikat tapi kena dekat. Sebab forces bukan terikat. Ikatan adalah bond. Ni adalah tarikan. Okay, so itu adalah intermolecular forces. Inter means between molecule punya force. Tu kalau direct translate dia. Under intermolecular forces, we can divide them into how many groups? Big groups yang saya ada tunjuk. Ada two. Two tau, big group ada two tapi semuanya ada tiga. Sekejap lagi kita tengoklah. Okay, first intermolecular forces dah tahu tadi dia adalah attractive forces. Dia bukannya repel. Dia adalah attractive forces. Maksudnya dia kena ada satu part yang lebih positif, satu part lebih negatif. Macam itulah itu in general. And then you must make sure the molecules are close to each other. Kalau dia jauh, dia tak boleh ada forces. Dia kena dekat dulu barulah boleh akan ada forces. So under these intermolecular forces, we can divide them into two. First one, kita panggil ni weak van der Waals forces. Ataupun sebenarnya van der Waals forces je lah. Van der Waals ni nama scientist tu, nama physician tu. Lepas tu dia kerana forces yang dia keluarkan ni dikira sebagai weak dalam intermolecular forces. Sebab kita tahu forces ada dua jenis, weak dan strong. So under weak kita panggil dia weak van der Waals forces consists of these two forces, dipole-dipole dan dispersion ataupun London forces. Okay, dipole-dipole forces dia adalah forces antara polar molecules. Give me an example of polar molecules that you have learned in 4.2. H2O. H2O kira polar molecule kan? Lagi selain H2O? Polar ni kena ada different electronegativity. HCl, HF. Lagi? Kan kita belajar banyak hari tu tentukan polar molecule? Boleh tak kalau kita ada central atom, lepas tu kita ada asymmetrical shape, boleh tak kita kata tu polar molecule juga? Boleh. yes. Boleh kan? Contoh awak ada carbon dekat tengah, sepatutnya kita ada 4 bonds. So out of the 4 bonds, maybe you have 2 of them hydrogen, 2 of them chlorine. So itu pun dikira polar molecules lah. Okay, so between the polar molecules kita akan ada dipole-dipole forces. And then when we have non-polar molecules, contohnya you have CH4, CCl4, between themselves ataupun H2, Cl2, O2, yang tu kita panggil dia non-polar molecules lah. Okay, kita nak tengok dia punya forces antara diorang, nama dia London forces ataupun dispersion forces. So diorang ni tergolong dalam weak forces. And then the other one, kita panggil dia strong. Strong apa? Hydrogen bond. So strong hydrogen bond ni, dia adalah forces between polar molecules juga. Diorang ni lebih kurang sama. Dipole-dipole dengan hydrogen bond ni lebih kurang sama. Tetapi tak semua forces
yang melibatkan polar molecule akan hasilkan hydrogen bond. Sebab tu kita kata selective polar molecules. Sebab dia selektif lah, dia ni strong. Okay, nampak bila saya tanya intermolecular forces boleh bahagi kepada berapa? Ada 2. Tapi semuanya forces tu ada berapa jenis? Ada 3. Okay, sebab kadang-kadang dia juga boleh cakap pasal van der Waals forces. Nanti kalau awak tak tahu apa van der Waals forces, awak tak bolehlah kata dipole-dipole dengan dispersion. Mungkin sekejap awak campur yang hydrogen bond. So kena clear dulu dia orang punya in terms of their strength and also the specific name. Okay, lepas tu dalam satu molecule tu, bila dia interact with one another, dia tak semestinya dia akan ada hydrogen bond sahaja. Dia akan ada dispersion force sahaja. Dia hanya akan dipole-dipole force sahaja. Tak. Awak kena faham, forces yang paling lemah adalah London forces. Kedua lemah, maksudnya dia lepas tu diikuti oleh dipole-dipole forces then only hydrogen bond. If your molecule have a hydrogen bond, can they have both dipole-dipole and dispersion forces as well? Yes. Yes, maksudnya Yes. hydrogen bond ni yang paling kuat lah. Kalau dia ada hydrogen bond, obviously dia akan ada difference in terms of electronegativity dengan dia punya atoms lain. Maksudnya dia pun ada dispersion forces. Kalau awak ada dipole-dipole forces in your molecule, maksudnya between the interactions between the molecules, can they have hydrogen bond? Kalau dia hanya paling tinggi dia dipole-dipole je, dia ada tak hydrogen bond? No. No. Tak. Okay, kalau awak ada dipole-dipole forces, dia ada tak dispersion forces dalam molekul tu? Yes. Ada. Tu kena faham lah. Okay. Ada tak dispersion forces? Ada. So kita kalau selalunya kita akan bercakap tentang dia punya differences, tapi at the same time diorang ni ada juga similarities. Cuma tak perlulah nak dibagi tahu. Cuma kena tahu jugalah apa benda. Takut dia boleh tanya what are the intermolecular forces present for this molecule, macam tu. Awak kena tentukan siapa paling kuat, seterusnya baru tahu yang lain tu ada ke tak. Okay, dah kenal ada 3 ni. Kita nak tengok satu-satulah dipole-dipole forces macam yang kita cakap tadi, dia between polar molecule dan perlu melibatkan positive side dengan negative side. Okay, bila kita sekarang cakap tentang molecules, we're not talking about the something in the bond. Okay, dia sekarang ni as a whole the molecule ada satu side banyak elektron, satu side sikit elektron. Contohnya macam ni, hydrogen dia maybe sikit dia punya elektron, Cl banyak sebab lagi banyak elektron, 7 elektron. So diorang ni ada partially positive and partially negative side dipole dia akan berhadapan dengan the same molecule yang akan ada different ends juga. So by having this dipole with negative ends dan juga positive end facing each other, diorang akan buat interactions antara diorang. So the interactions between these two molecules lah yang kita panggil apa? Dipole-dipole. Yes, dipole-dipole forces. Ya, ini dah boleh nampak apa macam mana nak tentukan dia punya dipole-dipole forces, macam mana dia terhasil? Boleh. Okay, so next one, kita akan tengok dari segi dipole-dipole forces awak. Mungkin awak akan ada 3 molekul and then all of them are polar molecules. We are going to look at their strength. Siapa yang lebih kuat antara dipole-dipole forces yang diorang yang boleh hasilkan. So untuk kita tentukan dipole-dipole forces punya strength, kita akan tengok dia punya apa? Kita akan tengok polarity. Okay, kita tak tengok size tau. Selalunya kalau kita nak tentukan dipole-dipole forces ni, selalunya kita nak relate pada molecular size yang lebih kurang sama. Contoh dia ada C4, yang tu pun ada C4. Mungkin yang berbezanya adalah dia punya terminal atoms contoh. Itu dia kata similar ni not really exact lah, yang kata dia punya ni 18 dengan 18, mungkin lebih kurang. So usually kita akan compare dengan size yang lebih kurang sama, kita akan tengok how polar are the molecules. Mungkin kalau awak ada 17 gram per mole, you can have either HCl contohnya, Cl 35.5 tambah 1 36.5, mungkin 36.5 lain terhasil daripada struktur lain pula. So kita nak tengoklah how polar are they. Dia kalau nak tengok polar ke tak, difference in electronegativity tu kena tinggi. Bila lebih besar jarak dia, maksudnya lagi polar lah dia. Bila dia lagi polar means awak punya dipole-dipole forces pun lebih kuat.
So bila lagi kuat, we are talking now about breaking the forces between the molecules. So more energy is needed to overcome the forces between the molecules. Okay, boleh untuk strength of dipole-dipole sikit je ni. Nak tengok siapa lagi polar lagi kuat. Boleh, Miss. Okay, so next one kita proceed dengan London or dispersion forces nama dia. So dispersion forces ni dia berlaku antara non-polar molecules macam kita cakap tadi lah, still attractive forces. Diorang ni sebab ada different end, means dia ada tarikan positif negatif tu, itu yang dia kata attractive forces. So nama dia dispersion sebab apa? We are talking now about when we say non-polar molecule, they must have exactly the same electronegativity. Bila diorang ada the same electronegativity, diorang takkan ada partially positive or partially negative. What happens in this molecule now? The electrons, dia akan disperse themselves, align themselves from time to time. Dia tak adalah kata, okay, waktu ni dia akan bergerak, tak. Dia at any instant, dia akan bergerak, dia akan keep on bergerak sebab elektron sangatlah kecil dan dia sangatlah bebas untuk bergerak. Jadi dia akan bergeraklah keliling awak dia punya molekul tu. Okay, sebab tu namanya dispersion forces sebab motions of electron itself. Tetapi untuk kita hasilkan dispersion forces, dia bukanlah berlaku dalam satu molekul sahaja. Dia dengan syarat apa tadi bila awal kita cakap? Dia kena apa? Antara satu molekul dengan satu molekul jarak dia kena? Dekat. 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 So syarat dia kena dekat. Again, untuk tahu ada forces ke tak, kena ada more than one molecule lah. So kita ambil contoh. We have molecule A and B of Cl. So both Cl2 ni, diorang punya number of electron dekat Cl sama, dekat Cl ni pun sama. Samalah. Okay. Tetapi macam saya cakap tadi lah, dia takkan duduk diam awak. Asalnya sama, elektron tu akan bergerak, dia akan disperse kat mana je lah dia nak pergi. Dan diorang akan hasilkan, mungkin satu side ni banyak elektron, mungkin satu side ni kurang elektron, sebab tu bentuk pun dah jadi tak berapa nak sekata macam compared to this one. When this happen, so benda ni adalah satu jenis dipole yang sementara. Maksud sementara, walaupun dia dah bergerak, adakah dia akan kekal dalam bentuk ni selamanya? No. Tak, dia hanya sekejap sahaja. So, bila dia terjadi ada uneven distributions of electrons in your Cl2 in here, kita panggil nama dipole ni instantaneous dipole ataupun temporary dipole. Dia ni berlaku sekejap je dan instantly. Mungkin dia boleh berubah balik tapi mungkinlah tak dapat balik bentuk ni. Okay, yang tu faham? Instantaneous dipole. We are going to create this instantaneous dipole dengan dia bergerak sendiri tu. So, bila dia dah create instantaneous dipole yang tiba-tiba terhasil ni dan dengan syarat dia dekat dengan the neighboring molecule ni, dia somehow akan affect tak the neighboring molecule? Yes. Macam awak lah, contoh kawan awak ni rajin buat kerja, yang seorang tak rajin buat kerja. Lepas tu bila banyak kerja, orang yang tak rajin buat kerja ni lama-lama kalau berkawan dengan orang rajin buat kerja, dia akan jadi rajin tak? Rajin. So kita panggil dia akan terinfluence lah dengan kawan sebelah dia ni. Jadi kita akan hasilkan lagi satu dipole, nama dia induced dipole. Induced dipole ni dia terhasil bila instantaneous dipole dekat dengan dia, dekat dengan yang molekul asal. So lama-lama dia akan terikut dia punya acuan. Kan sama kan sekarang? Sama. Now, to form London forces or dispersion forces between this molecule, kita kena ada both instantaneous dipole facing induced dipole, then only you will get your dispersion forces. Okay, dia bukannya immediately tau, bukannya non-polar molecule doing nothing, tiba-tiba ada dispersion forces, no. Sebab diorang ni tak ada end-to-end yang berbeza, diorang sama, jadi diorang ni akan create mechanism sendiri. Cara diorang create diorang punya storyline sendiri dengan cara first by making instantaneous dipole, lepas tu ada induced dipole, having these two facing each other barulah dapat dispersion forces. Alright? Okay. Saya tak berapa faham yang instantaneous dipole tu. Okay, instantaneous dipole sekarang ni, asalnya awak tengok step pertama, dia sama kan? Okay, kita tengah cakap sekarang, elektron ni dia kecil, betul tak? Betul. Bila kecil sangat ringan, boleh tak duduk diam? Macam awak belajar kat chapter 2, boleh tak duduk diam? Tak. Bila dia tak duduk diam dan untuk kita hasilkan forces, kita perlu ada satu side yang lebih negatif, satu side yang lebih positif, betul tak?
Betul. Okay, bila asalnya dia sama sahaja dan elektron pun tak boleh duduk diam. Pada bila-bila masa dia boleh je mengubah diri dia, okay, untuk menjadi instantaneous dipole ni. Awak faham tak kenapa dia boleh bergerak dapat bentuk macam ni? Apa yang membuatkan dia jadi macam ni? Tak. Ni, motion of electrons ni. Tadi awak kata elektron ringan, boleh bergerak merata, tak terikat pada satu tempat je kan? Sekarang elektron ni dia sedang disperse. Faham tak maksud disperse tu apa? Tak. Disperse, cik cakap. Disperse, macam mana lah nak cakap disperse tu? Dia bukan terurai. Dia merebak, macam merebak. Faham tak merebak? Dispersed. Elektron tu dia sedang merebak ke sekitar molekul ni. Maksudnya Sekarang, dekat Cl berapa elektron? 7. 7 dengan 7 sama kan? Forces boleh berlaku tak kalau dia orang sama banyak? Kita cakap tadi forces adalah attractive forces kan? Untuk attract, you must have different dipole or same dipole? Different. At the moment you have exactly the same dipole in your molecule, betul tak? To create this different dipole in a molecule and also the neighboring molecule, the electron with the nature of electron awak tu, nature electron awak sekarang ni dia sangat ringan, sangat tak boleh duduk situ duduk diam. Jadi dia akan tend to bergerak merata. Faham tak? Faham. Dia bergerak merata macam ni lah disperse ni, merebak. Okay. Forces yang dia tengah buat ni, kiranya kita tengah cakap dispersion ni sebab pergerakan elektron yang merebak ke merata-rata ni. Bila dia merebak-rebak, awak nampak tak mungkin satu side dia akan jadi besar warna merah ni. Banyak elektron lah kot. Yang warna biru ni mungkin sikit elektron sebab tu kecil sikit. Okay. Bila terjadinya benda ni kita panggil dipole. Benda ni dipole tau. Kita panggil satu benda ni dia create dipole. Dipole yang terhasil ni adakah bersifat kekal? Tak. Tak, dia bersifat sementara kan? So, dipole yang bersifat sementara ni lah kita panggil nama dia instantaneous dipole. Instantaneous dipole ni berlaku secara tiba-tiba. Instantaneous, instantly. Spontaneously. Macam tu. Okay. Ataupun mungkin awak jumpa dalam buku, nama lain dia temporary dipole. Dia nak bagi tahu, this is a dipole that is formed temporary only. Bila-bila masa boleh berubah balik. Mungkin sana pula banyak elektron. Sini pula sikit elektron macam tu. Yang ni clear? Clear. Okay. Lepas dah dapat instantaneous dipole, kita maksudnya dah ada kiranya ada opposite end lah. Satu more negatif, satu less negatif. Tapi sekarang kan kita nak tengok forces between two molecules. What will happen to this molecule if this molecule A dah jadi instantaneous dipole? Adakah dia masih akan insist jadi molekul yang sama? Takkan tertarik ke untuk jadi macam dia ni? Bila dekat, macam saya cakap tadi, kalau awak asalnya malas, kawan dengan orang rajin, awak mula tak nak jadi rajin? Mula. Jadi dia ni ter-affect. Bila dia ter-affect, dia akan hasilkan dia punya nama dipole sendiri. Dia bukan lagi jadi instantaneous dipole. Instantaneous dipole adalah dia ni. Yang ter-affect kita panggil dia induced dipole. Okay. So bila awak ada instantaneous dipole dan induced dipole facing each other, diorang akan attract one another. Kita akan create attractive forces dekat sini. Attractive forces yang terhasil apa nama dia? Dispersion force. Dispersion forces ataupun London forces. Okay, dua-dua pun diterima. Tapi bukan London dispersion forces. Dia sama ada London forces ataupun dispersion forces. Okay? Okay. Okay. Next one. Kita dah tahu macam mana nak tahu macam mana London forces terhasil. Kita akan tengok in terms of strength of London forces. Kalau tadi strength of
dipole-dipole is determined from the polarity of molecule. Yang lebih polar, lebih kuat lagi susah nak break the forces between the round. Sekarang untuk London forces, we have two factors influence the strength. One is polarizability. Polarizability ni sebenarnya dia adalah cara untuk bila kita subjected this contoh molekul ni dekat dalam satu bekas cair, kita pancarkan cahaya kat dia, kita bagi dia lalu kiranya electric field, akan ada benda yang macam mana kita nak panggil? The plane kan, bila kita pancarkan tu, cahaya yang kita pancarkan tu dia akan tertangkap oleh satu plane. Plane ni yang akan gerakkan, dia akan pusing, dia akan tengok. So sebab dia nak screen the molecule dekat dalam liquid tu, so nantilah untuk dia nak tengok apa yang di screen tu adalah macam proportions of the molecule dekat dalam liquid tu. Jadi kita akan relatekan dia dengan size lah. Susahlah sikit nak faham polarizability ni sebab polarizability ni dia punya applications dekat machine yang dekat lab. So kalau senang kita nak faham, bila sebut polarizability, we want to look at the size of the molecule. Because the one yang kita nak polarize tu adalah based on the size of the molecule itself. Yang tu got it tak? Bila sebut polarizability, kita tahu dia nak tengok Size. Okay. So, macam mana kita nak tahu sama ada size yang besar ke size lagi kecil yang akan increase the strength of London forces? So, when you have bigger size, bila bigger size, apa duduk dekat dalam tu? Banyak elektron ke sikit elektron? Banyak. Bila banyak elektron, size makin besar kan? Ya. Bila makin besar, samalah juga. Bila banyak elektron, dia somehow, dia nak bagi tahu, diorang ni more polar. Tapi we are not talking about the polarity now. We are simply talking about the polarizability. Dia somehow lebih kurang lah dengan polar or non-polar tu. Bila lagi banyak elektron, polarizability awak pun lebih tinggi. Untuk dia polarize. Susah jugalah nak cerita sebenarnya polarize ni. Tapi tak apalah, faham tak yang size, macam mana elektron banyak boleh jadikan molekul tu lagi polar. Yang tu faham kot Faham. Okay, so bila polarizability of molecule increase, size pun increase, means awak rasa London forces kita boleh form banyak London forces tak antara diorang? Boleh. Boleh, sebab lagi banyak possibility kan? Ya. Okay, so bila London forces lagi banyak, more energy or less energy required to break the forces between the molecules? More energy. More energy. So kita faham yang itulah, besar, banyak elektron, more polarized, so lagi strong lah London forces. Okay, cukup takat itu untuk faham ni sebab apa yang kita akan guna ni nanti untuk explain the physical properties. So sekarang ni bagi tahu dulu macam mana nak kenal, nak identify siapa lagi kuat ke tak based on this reasoning lah. Okay, the second factors that will influence the strength of London forces will be molecular shapes. Can I know molecular shapes is the same as molecular size or not? No. No. Molecular size determined by molar mass. Molar mass maksudnya kalau awak tengok dalam tu ada C4, maksudnya 12 kali 4 contoh. Kalau dia ada C2, 2 kali 12, 24. Itu molecular size. Now the shape belongs to the surface area. When we are talking about shape, we are no longer talking about size. We are talking about surface area, contact with other molecules. So bila sebut surface area, your shape will be determined by either having straight chain. Straight chain here means lurus je. Tak ada pun anything yang sangkut-sangkut dekat dia. Contoh awak ada jalan yang lurus. Tak ada pun lagi masuk simpang tu, masuk simpang ni. Okay, so kita akan ada straight chain dan juga branch. Bila sebut branch, awak kan pernah belajar dulu kan, kita belajar yang organic compound sikit, awak belajar yang macam mana nak ada 3, lepas tu lagi dia boleh buat, dia akan ada 2 branch ke 1 branch macam tu lah. Sama macam structural formula. So molecular shape ni untuk London forces kita akan tengok pada non-polar molecule yang ada mass yang sama. Dia tak akan compare dengan different mass, different size tak akan compare. Dia akan compare dengan molar mass yang sama. Okay. So kita kata tadi shape ni dia akan bagi tahu tentang surface area. So surface area kalau lagi besar, lagi senang tak untuk other molecules interact bila surface ni besar. Okay, saya bagi contoh lah. Kalau awak nak senang faham molecular shape, awak bayangkan oblong dengan burger, dengan Big Mac.
Antara oblong dengan Big Mac, mana yang lagi senang makan? Oblong. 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 Mulut awak sebagai contohlah, the other molecule. Okay, when you reach oblong, maksudnya dia nak gigit, senang kan untuk awak dapat dari setiap sudut. Dia boleh kejap gigit sini tanpa perlu daging ke pickles ke apa terkeluar pun on the other side, kan? Ya. Tapi kalau awak makan Big Mac, awak yakin ke satu awak punya ngap tu akan dapat semua benda tanpa terkeluar pun? Tak. Tak kan, dia somehow akan terkeluar. So maksudnya dah kurang interactions dengan awak punya mulut sekarang. Itu kita cakap pasal surface area, and we are going to look at how this surface area will affect the contact dengan other molecules. Okay, so by having larger surface area increase the contact means more London forces can be formed, and then stronger London forces lah kita akan dapat. Boleh? Boleh. Okay, so dah boleh tahu yang ni, kita nak tengok pula macam mana kita nak explain in terms of strength of van der Waals forces ni. Sebab awak nanti kalau ditanya, dia tak akan tanya molekul ni ada apa, molekul ni ada apa. Tak, dia akan bagi banyak molekul, awak kena tentukan siapa lebih tinggi, siapa lebih rendah dari segi boiling point ke, dari segi solubility ke, depends, ikut yang kita akan belajar sekejap lagi ni. So how do we determine the strength of van der Waals forces between the molecules? Bila sebut van der Waals forces, kena cater for both lah, dipole-dipole dengan London. London forces. Okay. So, kita akan tengoklah yang ni. Kita akan check one by one. So, you must first start with molecular polarity. Because we know polar molecule have different forces, non-polar molecule have different forces, right? Yes. Yes, so kalau polar molecule dia akan hasilkan dipole-dipole. Kalau non-polar dia hasilkan London forces. Okay, pas. Bila dah tahu dia ada apa, baru boleh tengok pula. Kalau dia punya molecular size dia berlainan, so kita compare dari segi molecular size lah. Okay, compare macam biasa, sama ada dia lebih besar ataupun kecil. Selalunya yang lebih besar lah yang akan ada strong London forces. Okay, kalau size dia sama, kita nak tengok apa pula? Molecular shape. Molecular shape. So daripada size sama, tengok molecular shape sama ada dia straight chain or branch. So by having straight chain, surface area increases, contact dengan other molecules pun increase, hence more London forces can be formed and stronger London forces. Okay, yang tu clear? Nak check macam mana kalau diberi lebih pada satu molekul. Okay. Okay, so next one. Kita nak tengok how will these van der Waals forces will affect the boiling points. Okay, so ni not necessarily van der Waals forces lah. Ni kita tekan pada London forces to itself. So dari segi polarizability, how are we going to explain this? We're going to have this example. So you will have methane, ethane, propane and butane. All are straight chain molecules. Ni ada satu carbon, yang lain ni adalah hydrogen. Kalau dua carbon, keliling dia pun hydrogen. Dia semuanya sekarang straight chain. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Bila straight chain, kita tak katalah pasal shape. We are talking about the size due to number of carbon yang contribute the most number of, the most mass of, the most molar mass, 12. So kita nampak sini ada 1, sini ada 4. So kalau kita belajar tadi, yang besar ke yang kecil ada greater London forces? Besar. Yang besar. Macam mana kita tahu besar? Awak tengok ni bacaan dia bagi. Negative 0.5 degree Celsius dengan negative 161.5 degree Celsius. Who's got higher boiling point? Butane. Butane. Kenapa dia got higher boiling point? Closer to 0. Bigger size. Bigger size kenapa? Terus ke tadi kita cakap bigger size hence higher boiling point. Kita tengah cakap pasal apa tadi? London forces. Polarizability. Yes, pasal London forces lah. Cerita dulu kenapa dia besar. Bila dia besar, dia banyak elektron kan? Yes. Bila dia banyak elektron, polarizability dia tinggi tak? Tinggi. Yeah. Bila polarizability tinggi means more London forces can be formed kan? Yes. Bila more London forces to be formed, stronger London forces. Bila stronger London forces, kita tengah cakap sekarang, the forces tau, kuat atau lemah, in order for you to break the forces, you need this raise in temperature here. Barulah boleh pecahkan diorang. Kalau dia tinggi kat sini, maksudnya susah lah kan nak pecahkan antara diorang tu.
Kalau ni tinggi daripada yang ni, bila tinggi maksudnya susah tak untuk kita break the forces between the molecules of butane and butane? Yes. Yes. Susah, sebab itulah more energy needed to overcome the London forces. Bila soalan minta explain, dia tanya kenapa dia lebih tinggi daripada dia ni, these are your explanation. Tapi not necessarily ni lah, ini in general. Nanti saya akan ajar macam mana cara nak explain. Keluarkan one by one. Okay, ini faham nak tengok dari segi size, kenapa macam mana dia boleh lagi tinggi boiling point sebab hasilnya datang pada London forces. Faham. Faham Okay, next one. Kita ada dua tadi factors. Another one, selain size apa benda kalau pada London forces? Molecular shape. Molecular shape. So molecular shape, when we say molecular shape, are we going to compare with different size or same size? Same. Same size. So bila same size, kita akan ambil lah contohnya kita ambil butane with 4 carbon, 2 methyl propane pun 4 carbon, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Could you please tell me, between butane and 2 methyl propane, who's got higher boiling point? Butane. Butane. Why do you think so? Larger surface area. Terus larger surface area. Kita tak cakap pasal shape dia. Yang butane tu dia tak branches. Dia tak ada branch. Maksudnya dia apa? Dia straight? Straight chain. Bila awak kena bagi tahulah, butane has higher boiling point than 2 methyl propane due to straight chain. Okay? Itu boleh juga bagi tahu. Ataupun 2 methyl propane has lower boiling point than butane due to branching. So branching akan reduces surface area lah. Kalau awak kata straight chain, dia ada most surface area. Kena cakap dulu pasal shape baru boleh bagi tahu surface area tinggi ke tak. Okay. So bila surface area lagi tinggi untuk butane, obviously bila surface area tinggi, contact dengan molecules pun lebih tinggi kan? Maksudnya kalau saya jumpa another butane kat sebelah ni, senang tak dia orang nak interact with one another? Yes. Tak ada gangguan pun. Contohnya macam yang ni, dia ada gangguan nak masuk sini. Yang susah lah nak tag ni sebab ada sempit kat sini. Okay, so bila dia tak ada gangguan, means more lah London forces can be formed. Bila more London forces be formed, stronger London forces. More energy or less energy required if you look at the value of boiling point here? More energy required. More energy required. Okay, more energy required to overcome the London forces between the butane molecules. Therefore, butane got higher boiling points. Okay, itu untuk effect on boiling points pada London forces. So boiling point is one of the physical properties lah yang awak belajar. Cumanya untuk van der Waals forces, kita selalu tekankan pada boiling point sahaja. Solubility tak, density tak. Okay, nanti awak akan belajar ni lagi banyak dekat chapter 5. So kena clear dulu nanti ni. Dia ni interactions antara siapa dan siapa lah. Okay. Next one kita nak tengok. Dalam van der Waals forces ni, kan kita tahu siapa lagi kuat, DIPOLE-DIPOLE ke London forces? Dipole-dipole. Dipole-dipole sebab dia antara polar dengan polar lah. Tetapi, there's an exceptions when you are going to have London forces greater than dipole-dipole in terms of their strength. Why do you think London forces can overshadow dipole-dipole forces? Kalau awak tengok dari contoh dua ni. We know CCl4, kalau kita lukis C dot tengah, semua Cl. So bila semua same terminal atoms, can they cancel out each other, the bond dipoles? Yes. Can. So sebab tu dapat non-polar molecule. Dan kita tahu between CCl4 and CCl4, we got to have only these London forces. Okay, and look at your boiling point in here. The boiling point is 76.5 degrees Celsius. In contrast to CHF3, you got C as terminal atom and then your terminal atom is going to be hydrogen and fluorine. When you have different terminal atoms, are you going to form non-polar molecule? No. No, sebab bond dipoles tak boleh cancel out each other sebab hydrogen dengan fluorine different electronegativity. Jadi dia tak boleh dapat symmetrical shape. So therefore you got polar molecule. And you know in polar molecule, the strongest forces to be formed is dipole-dipole. But it doesn't mean they don't have any London forces, betul tak? Betul. Betul. So dalam polar molecules ada dua-dua lah, dipole-dipole dengan London forces. But look at the boiling point in here.
Negative 78.4 compared to 76.5 degree. Kalau kita tengok dipole-dipole ada rendah lagi daripada London forces. Kenapa benda ni berlaku? Sebab molecular size dia Sebab molecular size dia. Beza banyak ke beza sikit molecular size dia? banyak. Banyak. Bila beza banyak, somehow London forces dia punya attractive forces dia lebih kuat daripada dipole-dipole walaupun ini adalah polar molecule. Okay? Tapi besar dia tu bukannya besar takat 70, 80, 70, 90 tak. Besar dia kena macam banyak beza. Double ke, triple ke, lebih besar lah. So kalau tengok 70 to 140 ni, dia jadi macam 2 times. Okay, so sangat berbeza lah antara dia orang ni. So kita akan cakap bila size sangat besar, kalau kita compare London dengan dipole, kita akan cakap yang London forces lebih kuat daripada dipole-dipole forces. So awak tak boleh percaya yang dipole-dipole ni sahaja lebih kuat. Always kuat daripada London forces. Kena check juga dia punya molecular mass. Okay. Okay. Okay, so now let's proceed to hydrogen bond. Hydrogen bond is the strongest intermolecular forces out of the 3 intermolecular forces kita belajar lah. So hydrogen bond ni dia melibatkan polar molecule tetapi they are being selective. How are we going to be selective in here? There will be 2 specific requirement for hydrogen bond to be formed. Okay, bila melibatkan hydrogen bond, samalah macam forces tadi, kena ada 2 molekul. So kita akan refer these 2 requirements, one on the first molecule, second one is for the second molecule. Tapi nak tentukan siapa first or second tak ada masalah. Asalkan awak tetapkan nak buat reaction dia ni dengan dia ni. Kalau A dengan B, boleh. B dengan A pun kita boleh tengok jugalah, dia tak spesifik. The first requirement only applicable to first molecule which is dia sahaja. Tak, dia kita boleh tukar-tukar. Depends lah. Awak tengok ada, lepas tu awak yang decide dia ni nak jadi first or second molecule lah. Okay, so the first requirement, they want you on the first molecule, one of them should have hydrogen atom bonded to highly electronegative atom. So electronegative atom yang hanya selektif kat sini adalah NO dengan F sahaja. Maksudnya awak akan buat kat sini kalau kita bagi ayat singkat dia handphone. Hydrogen attached to fluorine or hydrogen attached to oxygen or hydrogen attached to nitrogen. Kena ada benda ni dulu dalam your molecule. Salah satu. Boleh? Boleh bis. Benda ni tak ada up, dia tak boleh buat dah hydrogen bond. Macam tu lah. Okay. Meanwhile, on your neighboring molecule, make sure you have lone pair electrons on either nitrogen, oxygen or fluorine. Salah satu ni dia kena jadi neighboring molecule dan ada lone pair pada dia. Barulah bila dia ada, barulah boleh buat hydrogen bond. So saya bagi contoh kat awak. Dan satu lagi, hydrogen bond ni macam tadi jugalah. Dia tak semestinya kena berlaku antara spesies yang sama. Dia pun boleh berlaku dengan spesies yang berlainan. Okay, kat sini saya bagi awak 2 different species. We have water, we have NH3. Okay, so kita check. Let's say we say that this first molecule adalah water. Dekat water, ada tak hydrogen attached to either these 3 atoms? Ada. Ada hydrogen attached to oxygen kan? Okay, so first requirement fulfilled. And then pergi kat second molecule. Ada tak dekat second molecule tu sama ada nitrogen, oxygen or fluorine dan kita ada lone pair? Ada. Bila dia facing one another, dia akan form kat sini lah interaction yang kita panggil hydrogen bond. Okay, boleh? Boleh, Miss. Kalau saya kata ini pula first molecule. In your first molecule, do you have nitrogen attached to hydrogen ataupun OH ke FH? Kalau ni first molecule, ada NH kan? Next, your molecule, second molecule water. Ada tak any lone pair present on the oxygen or nitrogen or fluorine? Yes. Ada tak? Ada. So kalau ada, boleh tak kalau kita kata dia ni pun first molecule nak buat dengan second molecule ni? Boleh. Boleh. So diorang ni interchangeable lah, dia tak kisah lah mana. Asalkan salah satu pada diorang dan satu lagi. Dia bukannya berlaku dalam molekul yang sama. Itu je dia punya aim kita nak bagi awak faham.
Okay, so hydrogen bond macam cakap tadi lah sebab kita nak relate kepada physical properties. So when you have same molecules, kalau kita nak tengok hydrogen bond ke apa yang terhasil dari same molecules, kita akan relatekan dengan physical properties of boiling points. For boiling points, you are going to look at intermolecular forces present between the same molecules. If you want to look at boiling point of ammonia, means ammonia get to make some interactions with another ammonia molecule. Tu maksud diorang. Boiling points tu definitions dia. Okay, so sekarang ni, look at your nitrogen, the ammonia in here. Do they have any hydrogen attached to nitrogen? Yes. Ada. Tengok pula second molecule. Ada tak lone pair? Ada. Boleh tak dia buat hydrogen bond kat sini? Boleh. Boleh. So dapat satu hydrogen bond. Bila dah buat satu hydrogen bond, dah tak boleh ke buat hydrogen bond yang lain? Dengan molekul lain? Boleh. Okay, awak tengok pula. Kalau saya nak kata dia ni pula first molecule, ada tak available hydrogen nitrogen kat sini? Ada. Boleh tak kita guna this hydrogen nitrogen react pula, maksudnya buat pula interactions dengan another ammonia molecule yang become the second molecule yang ada lone pair? Boleh? Kalau buat kat sini. Satu lagi saya nak tanya. Since kita dah guna this lone pair, boleh tak lone pair ni guna lagi? Ni lone pair ni satu je tapi dah digunakan. Boleh tak kita gunakan lone pair yang sama pergi buat dengan molekul lain? Tak. Tak boleh, dah guna. Yang tu faham? So lone pair tu boleh guna sekali je lah Miss. Yelah satu je dia dah guna. Okay. Kalau contoh ni hydrogen ni, boleh tak kalau ada another molecule kat sini, awak guna lagi hydrogen ni sebagai the first molecule? Boleh. Macam tu lah. Means dia bukannya dapat satu sahaja. Asalkan you ada the availability, dia boleh buat lagi. Tapi saya bersawak tak perlu pun tahu berapa banyak sebenarnya dia boleh buat tak. Worst come to worst, ketahui at least dia boleh buat satu, dua macam tu je. Sebab nanti kita nak tengok pula how this hydrogen bond be affected dari segi strength dia. Sekarang kenal ni dululah, dia bukannya satu molekul, satu sahaja. Okay? Okay, Miss. Okay, so next one, kita pun akan tengok hydrogen bond yang terhasil between different molecules. Okay, bila between different molecules, kita akan tengok forces untuk check the solubility. Okay, solubility ni, bila kita sebut solubility, whether this molecule is soluble or insoluble in certain solvent. Kita ada dua jenis solvent. It's either polar or non-polar. Polar solvent ni datang pada polar molecule lah, contohnya water. Kalau non-polar solvent, contohnya datang daripada benzene. Contoh benzene ada C dengan H je dan diorang simetri. Jadi dia non-polar. Okay, so bila sebut non-polar, you have, let's say you have this molecule, methanol. Are you going to dissolve in methanol as well? Kalau kita cakap dia punya solvent adalah water. Tak. Tak kan, sebab itulah dia different wak. Yang tadi bonding point dia mesti kena antara sama. Kalau solubility, kita tengok siapa dia punya solvent. Sekarang solvent kita nak cakap water. Sebab itulah dia different. Nampak tak? Nampak. Lain lah kalau kita kata kita nak tengok solubility of water. In water. Macam tak function pula cari kan. Tapi kiranya tu hydrogen bond water dengan water lah. Nak jadi cerita dia sama. Tapi selebihnya berlainan lah. So kalau awak tengok dia different. Ya? Tak dapat. Okay, so kalau kita tengok sekarang, let's say this is your first molecule. Do they have any hydrogen attached to electronegative atom? Yes. Yes, and then your neighboring molecule, ada tak lone pair? Ada. So boleh tak buat hydrogen bond? Boleh. Maksudnya dia soluble tak in water? Soluble. Yes, once dia boleh buat hydrogen bond with water, means they are soluble in water lah. Okay, yang tu clear? Clear. Okay. Ada nak tanya? Yes, apa? Kalau hydrogen bond tu dia putus, lepas tu lone pair tu boleh guna lagi Dia kalau dah buat hydrogen bond dia susah sikit nak putus unless you tapi kalau solubility dia dah memang dissolve, dah dia guna tak dia guna dah lah. Okay. Okay. Next one ya. Kita nak tengok
how do we check the strength of hydrogen bonding? Dia not necessarily ada dua requirement tu. Okay, itu the minimum requirement lah yang basic dia, wajib kena ada. Tak ada, tak boleh buat. Tapi sekarang kita nak tengok. Contoh, awak ada water, awak ada ammonia. Dua-dua pun ada all the requirements. How do you know whether water or ammonia got higher bonding, got apa kita panggil tu? Stronger hydrogen bonding. So kita akan tengok these two factors. The first one is electronegativity. The highest priority goes to electronegativity. Kita tahu across period electronegativity increases. So by right, hydrogen attached to fluorine should have the strongest hydrogen bond lah. Itu suggested by electronegativity trend. But then in reality, sekejap kita akan tengok contoh. In reality, bukan fluorine pun, hydrogen fluoride pun yang paling tinggi dia punya boiling point. Mungkin dia kata water. Kenapa water? Mungkin ada efek lain dari segi number of hydrogen bond can be formed. When you have more hydrogen bond can be formed from a molecule, means dia punya hydrogen bonding lebih kuat despite you have greater electronegativity in here. So kita kena timbang balik lah macam mana, sebab kita tak buat the eksperimen, jadi kita tak tahulah macam segi bacaan, tapi kiranya ikut teori macam tu lah. Teori kata macam ni, tapi mungkin dia tak obey sebab ada faktor lain. So always check for the electronegativity, then only check for the number of hydrogen bond. Kena make sure dua-dua ni, diorang ni antara yang favor the reactions, then only kita boleh bagi conclusion siapa lebih tinggi. Okay, yang tu faham tak? Ada dua benda ni kena check. Bukan electronegativity sahaja. Faham. Okay, so now kita akan tengok for hydrogen bonding, we're going to look at 3 physical properties. So the 3 physical properties are boiling points, solubility and also density. Okay, effect on boiling points from this hydrogen bonding, kita akan tengok yang macam tadi lah, ni just reminder dia orang datang pada same molecules. Means forces yang kita nak tengok adalah hydrogen bond yang boleh terhasil between the same molecule. So daripada data given, ni trend yang sebenar lah at experimental value, water has the highest boiling point in contrast to hydrogen fluoride dan juga ammonia. Tapi tadi kita kata strength of hydrogen bonding can be determined from both electronegativity dan juga hydrogen bond form kan? Ya. Kalau ikutkan fluorine lebih tinggi electronegativity dia. Satu je awak tengok dia punya size lebih kurang sahaja. So kita tak cakap pasal size lah, we're talking about electronegativity dan juga hydrogen bond banyak ke boleh buat. Okay, so kalau ikutkan teori, kita tahu fluorine lebih elektronegatif. Bila dia lebih elektronegatif, sepatutnya hydrogen bond dia lagi kuat kan? Ya. Tapi sekarang bacaan yang kita dapat daripada eksperimen, water lebih kuat. Kenapa benda ni berlaku? Mesti ada something else yang berlaku. Awak rasa apa yang berlaku kalau bukan sebab electronegativity? Number of hydrogen bond. Yes, number of hydrogen bond. Okay, number of hydrogen bond ni berkemungkinan pada water dia lebih banyak boleh terhasil as compared to hydrogen fluoride. Sebab itulah water ada higher boiling point. So how do we know this? Kita akan buatlah sikit, kita tunjuk. Kalau hydrogen fluoride, you know you have hydrogen and fluorine. Bila kita distribute the electrons, the valence electron, you get this kind of Lewis structure. And then in order for hydrogen bond to be formed, look at the first molecule. So they have this hydrogen attached to fluorine, the first requirement. And then facing each other, we have lone pair. So kita akan buat satu. Walaupun dia banyak lone pair kan, dia boleh ke buat lagi hydrogen bonding dengan molekul yang sebelah ni? Boleh tak? Maksudnya kalau melibatkan dia orang dua ni? Tak boleh dah kan? Sebab dia satu je kan hydrogen available kat sini kan? Ya. Dah guna habis lah. Macam itulah, tu dia punya bayangan lah. Again, saya nak beritahu awak. Awak tak perlu pun tahu exactly berapa banyak. Cumanya inilah, kalau direct reaction dia macam ni. Dia boleh buat satu sahaja. Kalau kita ada water pula, awak tengok water. Water dah lah dia ada 2 lone pair. Okay, ni ada 3 lone pair, dia menang lah. Tapi dia ada 2 available hydrogen attached to oxygen kan? Yes. So macam possibility dia lebih banyak tau. Sebab kita kena ada dua-dua ni, barulah kita boleh tahu banyak mana dia boleh buat. Okay, sebenarnya water dia boleh buat sampai 4 tau. 1 dari sini, 2, 3, 4.
Kalau yang ni 1, 2, 3, 4 boleh lah, 4 juga. Tapi tak berapa lah sebab hidrogen dia tu tak banyak. Sebab yang ni nanti kan dia sangat crowded. Kalau awak buat banyak-banyak sangat nanti dia akan cause stirring effect pula. Maksudnya gangguan dari segi saiz. Saiz yang sangat besar pun akan ada masalah sebab kita nak dissolve in water. Jadi kita tak bincang lah benda tu sekarang. Cumanya nak bagi tahu yang water ni dari segi dia punya shapes, dia punya angle semua ni ada benefit sikit lah bila nak buat hydrogen bond. So kita tahu dia ada sekarang ni OH attached to oxygen and then facing with the lone pair boleh buat satu kat sini. Yang ni boleh buat lagi. Kalau ikutkan ni boleh tak buat dengan yang ni? Yes. Boleh juga. Tapi nanti macam saya kata lah, bila dia tertumpu kat sini nanti dia jadi crowded. Nanti bila crowded akan cause hydrogen bond, awak punya boiling point tu jadi rendah pula sebab terlalu packed. Okay, so knowing water molecules can form more hydrogen bond than hydrogen fluoride. Sebab itulah water molecule ni dia lebih tinggi boiling point daripada hydrogen fluoride. Okay. Okay. Okay, what about ammonia? Ammonia kita tahu. Ammonia ni sebab electronegativity dia paling rendah antara semua. Okay. So, dia punya reason just because the electronegativity of nitrogen is lower than fluorine. Sebab itulah boiling point dia rendah. Just ada problem kat sini je lah dari segi teori dan juga reality. Okay, dah tahu dari segi boiling point. And then effect on solubility. Tadi kita cakap solubility melibatkan same molecules or different molecules? Different molecules. So solubility yang kita nak tengok sekarang, kita nak check whether they are soluble in water or not. So polar molecule kita tahu untuk ada hydrogen bond memang datang pada polar molecule. Tapi tak semua polar molecule can dissolve in water. Only the one that can form hydrogen bond sahaja yang boleh dissolve in water. Okay. Right. So kita akan tengok dia punya example. Saya bagi awak 2 example. First one, we have 2 carbon here means at attached to 8 alcohol. So this is ethanol. Okay, ethanol, we are going to check whether they can be dissolved in water or not. Look at your ethanol. Do they have hydrogen attached to oxygen? Yes. Yes, facing each other. Ada tak lone pair dekat sebelah? Ada. Boleh tak dia buat hydrogen bond? Boleh. Okay, boleh. Tu satu dah lah daripada kiri ke kanan. Kalaulah kata saya cakap yang ni pula, water molecule ni, ada tak hydrogen attached to electronegative atom? Ada. Ada. Bila ada, kat sini ada tak lone pair? Ada. Maksudnya kalau dari sini ke sana pun boleh buat hydrogen bond kan? Boleh. Maksudnya lebih banyaklah possibility dia. 2 kali ganda contoh. So bila dia orang boleh buat hydrogen bond, obviously dia orang soluble in water. And sebab dua-dua pun boleh provide the same requirement, so dia orang punya solubility lebih tinggi. Maksudnya ethanol ni senanglah untuk dia dissolve in water. Tak ada gangguan apa-apa. Yang tu okay? Okay, Bis. Okay. And then saya guna example lain. Example lain pula saya bagi different functional group. Here we have 1, 2 at. Bila awak ada double bond O, attached to it ada hydrogen, kita panggil dia aldehyde. So nama dia sekarang ethanol lah. So ethanol to be dissolved in water. Kalau awak tengok ethanol, ada tak hydrogen attached to oxygen? Tak ada. No. Tak ada. So tak fulfill lah the first requirement, means the second pun tak boleh buat. Itu kalau dari dia ni. Tetapi kalau kita tengok daripada water, sebab dia bukannya always here to there. Dia boleh check juga kat sini. Ada tak hydrogen attached to oxygen ke fluorine ke nitrogen? Ada. Ada. Okay, bila ni ada and then facing each other, ada tak lone pair pada oksigen awak? Ada. Ada. Boleh tak dia buat hydrogen bond? Boleh. Means bila dia boleh buat hydrogen bond dengan water ni, tak kisahlah mana, dia soluble tak? Soluble. Soluble. But in terms of their solubility, higher or lower than ethanol? Lower. Lower sikit sebab apa? Sebab dia tak ada kat sini. Means dia tak boleh lah buat banyak-banyak sikit. Dia boleh buat dari dia ke dia sahaja. Kalau dah habis dia ni, habis lah. Tak boleh buat dah macam tu. Okay? Okay. Alright.
So dari segi density pula, the last one untuk density kan kita cakap pasal water kan. Okay, awak tahu water has three forms. It can be in solid ice, it can be in liquid water ataupun dia boleh jadi dalam bentuk water vapor, right? Yes, Miss. Okay, bila cakap density ni, we are talking about the compactness of a substance. Tumpat ke tak? Dia tumpat ke tak ni bukan semata-mata berat, kita nak tengok isi padu dia. Isi padu dia tu macam macam mana nak panggil ya? Dia memenuhi tak ruang, macam tu lah. Okay, so kalau awak tahu water sama je. Solid ice pun H2O, liquid water pun H2O, water vapor pun H2O. Tak ada beza pun dari segi dia punya molecular formula kan? Tak ada. Kalau kita tahu in general, solid lebih berat daripada liquid. Contohnya, awak ada air satu kolam. Ada satu kolam lah, satu kolam kecil contoh. Lepas tu awak masukkan meja kayu. Awak rasa siapa yang akan sink? Meja sebab dia solid dan dia lebih tumpat kan. Itu kita punya fahaman lah in general. Tapi untuk water, solid ice ni dia lagi ringan. Maksudnya dia has lower density than the liquid water. Dia terbalik sikit dengan yang benda lain yang selalunya solid lebih berat tu. Kenapa? So benda ni, effect on density ni comes from where? From the hydrogen bonding formed between the water molecules in both states. Hydrogen bonding yang berlaku dalam liquid water berlainan dengan hydrogen bonding yang berlaku pada solid ice ni. Bila awak buat ais kan, awak pun isi air. Awak isi air dekat dalam bekas, betul tak? Betul. Okay, contoh awak jadi bentuk dia jadi bentuk cube. Okay, masa dia mengeras tu, adakah dia akan automatik keras semua ataupun dia akan keras hujung dulu? Dia tepi-tepi dulu. Keras tepi-tepi dulu, hujung dulu. Diorang still buat hydrogen bond sebab kita tahu dalam tu ada water molecules. But now, your ice, specifically for ice, you got open hexagonally shaped crystal structure. So what does it mean by this? Kita tahu bila kita buat ice, bukannya tengah terus keras. Tepi keras dulu. Sebab apa? Tepi tu yang buat hydrogen bond. Macam ni. Sebab dia buat hydrogen bond tu, sebab tu tepi mengeras dulu awak. Yang tengah ni kosong je kan? Ya. So bila kosong, dia berisi ke dia kosong je? Kosong. So dia open structure ni. Sebab tu bila kita baru letak kejap, kita tekan tengah tu, sekejap dia pecah. Bila dia ringan, dia dekat tengah tu dia kosong, maksudnya dia punya ketumpatan pun rendah lah kan walaupun dia solid. Ya. Sebab itulah, because of this open structure lah, awak punya air tu bila freeze, volume meningkat sebab water molecule banyak kan, nampak kan? Water molecule banyak. Tetapi density berkurang. Kenapa density berkurang? Sebab ada open structure ni. Bila ada open structure ni, itu yang buatkan awak punya ice tu floats dekat atas liquid water. Okay. Alright. Okay, Miss. So, faham ada 3 physical properties tu. Okay, saya nak ajar sikit macam mana cara nak ni. Saya rasa saya ajar sampai sini lah, tutorial tak sempat lah. Sebab saya nak bagi awak try buat dulu. Okay, untuk solubility, these are the, apa kita panggil? Solubility, density of water, boiling point tadi. Effect. Apa dia? Apa? Effect on hydrogen bond. Okay, betul. Tapi tak nak cakap apa ni, benda-benda ni. Apa nama properties ni? Physical properties. Chemical. Physical. Yes, physical properties. Physical properties ni, dia not specifically hydrogen bonding. Physical properties ni lah kita akan guna untuk discuss about our intermolecular process. So these 3. Tapi yang kita belajar tadi, van der Waals forces cakap pasal boiling point je. Solubility, density of water cakap dan juga boiling point cakap untuk hydrogen bond. Tetapi kalau dalam soalan, dia bagi awak campur-campur ada semua benda. Somehow kenalah juga awak cerita semua kan? Ya. Tapi density of water ni jarang lah untuk ditanya semua sebab dia dah spesifik pada water. Kalau solubility boiling point ni dia bolehlah tanya mana-mana dengan bagi banyak structure. Sekarang saya nak ajar awak cara jawab dia sebab soalan tutup ada benda ni. Okay, let's say you are given this example, molecule A consists of A dengan A, molecule B adalah A dengan B. Sekarang kita faham A dengan A ni contohnya diorang elemen yang sama. A dengan B, elemen yang berbeza, right?
So boleh tak awak beritahu saya, what kind of molecule is this molecule A? Polar or non-polar? Non-polar. Polar. Non-polar. This one is non-polar awak, sama-sama. Saya bagi contohnya. Okay, sama Kalau A dengan B? Polar. Polar sebab dia different electronegativity. Okay, how are you going to explain? Contohnya saya nak cakap boiling point ke, solubility ke, density tak adalah. Boiling point or solubility. Kenapa dia gerak? Saya tak bagi gerak pun. Okay, sambung. Okay, katalah saya nak tengok saya nak tanya in terms of boiling point of molecule A dengan molecule B. Molecule A maksudnya bila kita tengok boiling point, kita nak tengok between the same or different molecule. Same. Same. Means awak akan buat A dengan A. Alamak, macam. Sorry. A. Contohnya saya ada kat sebelah ni pula, A dengan A juga. Macam tu. So kita nak tengoklah the forces between diorang ni. Okay? Itu clear? Clear. Kalau yang ni pula AB, forces apa pula dia ada, macam tu lah. So kita nak tengok antara diorang. Alright, so the first point when you're given these two types of molecules, kita kena start dengan apa? Points yang kita kena include bila nak jawab ni adalah polarity of a molecule. We know that molecule A tadi apa? Polar or non-polar? Non-polar. So cakaplah molecule A is a non-polar molecule while molecule B adalah molecule B tadi apa? Polar molecule. Polar molecule. So bagi tahu dulu, itu first point. Okay, saya nak awak jawab tutorial pun macam ni, ikut point-point ni. Start dengan polarity of molecule. Once dah tahu polarity of molecule, boleh tak kita tentukan diorang punya intermolecular forces present? Boleh. Dalam kalau kita cakap pasal intermolecular forces between non-polar molecule, apa yang kita ada? London forces sahaja kan? Yes. Okay, kalau between molecule B and molecule B, apa yang kita ada dalam tu? Dipole dengan hidrogen. Hidrogen? Dipole and Dengan London forces kan? So awak bagi tahu the intermolecular forces present between A molecule is dispersion forces sahaja, while between B molecules is dipole-dipole forces. Okay, ni macam ni lah, boleh je nak kata dipole-dipole and London forces. Okay, tapi nak cakap satu pun tak ada masalah sebab umum mengetahui bila dia ada yang lebih kuat, yang lemah pun dia ada. Okay, lepas cakap tu janganlah biar kosong dekat ni, awak kena bagi conclusion. Apa beza antara diorang? Bagi tahu dipole-dipole forces is stronger than dispersion forces. Yang ni faham ke the second point? Faham. Okay, faham. Next kita akan proceed pula. Dah tahu intermolecular forces apa yang ada and in terms of their strength, kita akan relate pada the boiling point ni. Kalau awak kata dipole-dipole lebih kuat, maksudnya boiling point untuk siapa lebih kuat? A ke B? B. So bagi tahu pula effect on of the forces on physical properties. So kita boleh cakap bila dah tahu dia ni lebih kuat, bagi tahu therefore B has higher boiling point than A. Itu cara jawab dia. Boleh ke? Boleh. Okay, so yang ni memang banyak soalan dalam tutorial, saya nak awak jawab ikut ni. Okay, so sekarang dah 5:45 lah, cukuplah sejam, saya buat sejam sahaja. Saya nak awak attempt soalan 4.4. Berapa lama? Ada berapa jam punya soalan? Nanti awak attempt, nanti kita discuss lah hari Ahad nanti. Okay, so that's all for today. Nanti kita sambung hari Ahad Okay, Miss. Okay, so nanti kita akan ada week 12 hour 1 dengan week 12 hour 2 lah awak dah kena buat untuk soalan face to face. Okay, boleh? Boleh, Miss. Boleh. Alright, so thank you everyone.